ASEAN perlu memastikan vaksin COVID-19 jika siap nanti berada pada harga berpatutan. Kemudahan itu mesti dipastikan dapat diakses dan dikongsi sama rata untuk semua. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata ASEAN bertanggungjawab melindungi populasinya daripada ancaman pandemik itu. Impak COVID-19 terhadap negara-negara serantau terus menjadi tumpuan dalam sidang kemuncak ASEAN ke-36 yang berlangsung secara maya hari ini. Tan Sri Muhyiddin dalam ucapannya menekankan, selain memperkasa usaha membendung penularan wabak, tumpuan juga perlu diberi untuk memulihkan semula ekonomi menerusi pelancongan intra-ASEAN. To quickly implement measures or travel bubbles between green ASEAN member states to shore up investments and create job opportunities for our people. Possibly in the near future, we can also open up our borders for intra-ASEAN tourism to flourish and deliver the much needed financial boost into our national economies. Travel bubbles merujuk kepada kebenaran pelancong dari negara ASEAN yang berjaya mengawal COVID-19 tanpa perlu melakukan kuarantin. Tambah Tan Sri Muhyiddin, sekiranya ekonomi serantau tidak dilindungi, ia akan mewujudkan jurang pertumbuhan lebih besar dalam kalangan negara ASEAN.